back to our channel. Hari ni kita nak unboxing blind box Samuel. Blind box Samuel Mini Lucky Rabbit ni ada 10 karakter termasuk secret. Hari ni kita nak unboxing with our friend. Jom buka sama-sama. Jom. 1, 2, 3. Ini siapa? Mana buka ni? Oh, bisa. Oh, dapat coklat. Cantik lah. Dia dapat undi. Dia dapat Mario. Dapat wangi. Ya, wangi. Ya. Tapi tak boleh wangi. Oh, dapat apa? Micro. Kitchen ni boleh gerak-gerak mata. Ni boleh gantung kat beg. Yes, saya dapat ni ke. Dan saya pun pernah cari dapat warna pink. Dia ada bau wangi.